Puan Ibrahim nafi bolot wang Parti Bersatu. Individu yang didakwa sebagai adik kepada Hamzah menuduh pimpinan PAS ambil wang Bersatu. Pengundi India boikot PRK 11 Mei. Pemimpin PAS tidak sangka Perdana Menteri keluar dari zon selesa. PKR tidak perlu tarik sokongan Melayu sayap kanan untuk menang PRK. SPRM dan AGC mesti bertanggungjawab berhubung kes DNAA Zahid Hamidi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Bersama saya Mirakilah dalam NetStep News edisi pagi 19 April 2024 bersamaan 10 Syawal 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStep TV dan follow Facebook NetStep Malaysia. Timbalan Presiden PAS, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man menafikan dakwaan beliau antara pemimpin PAS yang mengambil wang Parti Pribumi Bersatu Malaysia. Tuan Ibrahim turut memberitahu belum menerima sebarang maklumat mengenai perkara tersebut. Menurut beliau, ia adalah dakwaan paling pelik di dunia dan perkara tersebut akan diteliti. Beliau berkata demikian ketika menghadiri rumah terbuka Aidilfitri PAS Kelantan di dataran warisan Stadium Muhammad. Perkara itu tular di media sosial susulan dakwaan oleh individu yang mendakwa beliau adik kepada seorang pemimpin kanan sebuah parti. Individu itu mendakwa Tuan Ibrahim menjadi individu pertama dari PAS yang mengambil wang milik Bersatu selain turut menamakan seorang lagi pemimpin PAS yang berbuat demikian. Sementara itu, dalam perkembangan pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Kuala Kubu Baru, Tuan Ibrahim memberitahu PAS menjangkakan keputusan calon bagi Perikatan Nasional ialah pada Isnin atau Selasa depan. Jelasnya lagi, kemenangan PAS di beberapa dun di Selangor meyakinkan PN bahawa boleh mencapai kemenangan di Kuala Kubu Baru. Dalam perkembangan sama, Hamzah Zainuddin turut menafikan audio tular yang dikaitkan dengan adik beliau berhubung dakwaan pemimpin PAS mengambil wang milik Bersatu. Setiausaha sulitnya, Ahmad Ikhwan Fadli berkata, audio tersebut digunakan bagi melaga-lagakan pemimpin Perikatan Nasional dan menyifatkannya sebagai audio fitnah yang direka. Menurut pegawai kepada Setiausaha Agong Bersatu itu lagi, Hamzah tidak mempunyai adik yang terlibat dalam politik. Ikhwan turut menemplak media yang tidak membuat semakan terlebih dahulu. Sejak semalam tular satu rakaman suara di TikTok bahawa terdapat individu yang didakwa sebagai adik kepada Hamzah menuduh pemimpin PAS mengambil wang milik Bersatu. Walaupun kempen belum lagi bermula di kawasan Kuala Kubu Baru, sudah ada beberapa watak dikenali ramai muncul membawa misi tersendiri. Terdapat kumpulan tertentu mula mengadakan perjumpaan dengan pemimpin komuniti India NGO tertentu yang didakwa mempunyai misi untuk menjatuhkan PH sekaligus kerajaan pada PRK 11 Mei ini. Kumpulan tersebut dipimpin oleh individu yang dikatakan pernah menjadi menteri dalam kerajaan PH dan turut disertai bekas pemimpin parti berkenaan serta parti yang menjadi rakan PH. Misi mereka ialah mengajak penduduk setempat memboikot PRK berkenaan. Kata seorang bekas pemimpin DAP yang enggan namanya didedahkan, mereka bukan ingin membantu PN tetapi mahu menghantar isyarat kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bahawa masyarakat India tidak puas hati pada kerajaan hari ini. Mengulas lanjut, dia berkata dalam tempoh setahun kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar mentadbir negara ini adalah jelas kerajaan mengabaikan masyarakat India. Sekarang juga buat pertama kali dalam sejarah tiada wakil Tamil dalam kabinet.
Maka mereka minta pengundi India di Kuala Kubu Baru tikam Datuk Seri Anwar dalam PRK nanti. Untuk rekod, baru-baru ini Datuk Seri Anwar berkata kerajaan tidak pernah mengabaikan masyarakat India di negara ini sambil menyebut beberapa program yang sedang dirangka. Datuk Seri Anwar berkata adalah tidak adil untuk pihak tertentu menuduh beliau tidak melakukan sebarang usaha untuk menyelesaikan masalah kaum India. Seorang pemimpin PAS mengakui Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bersuara lantang dalam membela saudara se-Islam di Palestin. Ahli jawatan kuasa PAS Pusat, Dr. Muhammad Zuhdi Marzuki berkata, suara lantang Datuk Seri Anwar sebagai Perdana Menteri Malaysia sudah tentu memberi kesan jauh berbeza berbanding kedudukannya sebelum ini yang hanya pemimpin sebuah organisasi sivil dan pemimpin sebuah parti politik. Kata beliau, Datuk Seri Anwar Ibrahim berani keluar dari zon plisif setelah beliau melihat kekejaman terhadap rakyat Palestin semakin memuncak. Secara jujur, Zuhdi berkata, beliau melihat situasi hari ini sangat memerlukan kesemua pemimpin umat Islam di Malaysia untuk duduk semeja dan berdiri sepentas. Tindakan itu jelasnya bukan hanya untuk memperkukuhkan solidariti membela saudara se-Islam di Palestin. Malah ujarnya bersama-sama menungkah cabaran getir yang bakal dihadapi oleh Malaysia disebabkan solidariti tersebut. Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Karim menolak cadangan bekas Menteri Khairi Jamaluddin bahawa memenangi sokongan orang Melayu bersayap kanan penting untuk parti itu dan Pakatan Harapan mengekalkan kuasa. Sebaliknya, pemimpin PKR itu berkata, parti itu patut memfokuskan usaha meningkatkan kesejahteraan ekonomi orang Melayu, kelas bawah dan pertengahan. Beliau percaya masyarakat Melayu lebih berpecah belah dari segi ekonomi berbanding ideologi. Menurutnya, parti itu juga perlu memberi perhatian terhadap kesejahteraan masyarakat bukan Melayu bagi memastikan ia mendapat sokongan meluas. Sebelum ini, Khairi yang juga bekas Ketua Pemuda UMNO berkata, PKR dan PH tidak boleh terus bergantung kepada penyokong terasnya untuk mentadbir Putrajaya. Sebaliknya, perlu berusaha menarik pengundi Melayu sayap kanan yang kini dikuasai pembangkang. Katanya, jika PKR dan PH gagal menarik sokongan Melayu, gabungan itu akan terus bergantung kepada Parti Teras Melayu seperti UMNO dan PAS untuk membentuk kerajaan. Peguam bagi Badan Peguam Malaysia Ambiga Srinivasan berkata Jabatan Peguam Negara AGC dan SPRM mesti bertanggungjawab susulan keputusan Peguam Negara memohon perintah dibebas tanpa dilepaskan DNAA dalam kes rasuah Zahid Hamidi. Beliau berkata demikian dalam hujah lisannya di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur semalam. Badan Peguam memohon kebenaran untuk memulakan semakan kehakiman bagi membatalkan DNAA dalam kes melibatkan dana jutaan ringgit Yayasan Akal Budi. Ambiga berkata tindakan itu bukan bersifat akademik kerana jika keputusan AG ditolak, pihak pendakwaan terpaksa meneruskan perbicaraan. Ambiga berkata adalah penting kepada perjalanan urusan negara untuk memastikan semua institusi termasuk AGC dan SPRM bertanggungjawab. Bagaimanapun, Wakil Peguam Negara yang juga Peguam Kanan Persekutuan, Syamsul Bol Hassan, membantah dan berhujah, keputusan tertinggi daripada pihak pendakwa raya tidak boleh dicabar di mahkamah. Syamsul juga berkata, Badan Peguam gagal menunjukkan bahawa isu tersebut termasuk dalam satu daripada beberapa pengecualian yang membenarkan ia dicabar. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Mira Akilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.